Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni dia tebu hitam dah tumbuh. Nampak cantik kan. Nanti boleh kita makan untuk sakit dalaman kan. Tebu hitam dah naik. Ni pokok untuk sakit dalaman. Tebu lagi. Pokok lima purut. Ni pokok raja apa? Pisang raja. Ini dia pokok serai wangi. Kalau ada bunga dia ada batu. Tu dah. Pokok labu. Pokok labu. Dia orang panggil bayam pasir. Boleh dimakan. Boleh digoreng. Tengok batang tu besar. Jokan tapi jajan tapi jajan. Mungkin naik ke durian tadi. Durian kawasan Perak, durian dah tumbuh. Pokok-pokok semua. Pokok serai saya dah naik semua. Ini melawat kawasan ni. Melawat kawasan. Serai wangi juga. Serai wangi nak semua. Ni serai wangi juga. Serai wangi kalau berbunga boleh buat tarik batu cincin. Ini semua pokok-pokok semua naik lah. Okay lah. Assalamualaikum.